Audio Jungle. Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu, parti itu akan berterima kasih jika jawatan Timbalan Perdana Menteri diberikan kepada mereka. Bagaimanapun Ahli Parlimen Tambun itu memberitahu media isu jawatan Timbalan Perdana Menteri tidak dibangkitkan pada mesyuarat pimpinan Perikatan Nasional PN di Ibu Negara hari ini. Isu pelantikan Timbalan Perdana Menteri tidak dibangkitkan, terima kasih kalau mahu bagi kepada Bersatu, katanya kepada media hari ini. Ahmad Faizal menegaskan bagi Bersatu apa yang lebih penting ialah kabinet yang akan dibentuk Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob selepas ini menjadi pasukan menyelamat negara. Katanya Bersatu mahu kabinet itu nanti juga membawa negara keluar dari kemelut yang sedang dihadapi.